Hari ni kita akan pergi Gunung Ladang. Gunung Ladang. Ya. Gunung Kontol. Lama. Ini kerja-kerja dia isap flavor je kerja-kerja dia. Nas kaki flavor. Ya. Nas kaki ketum. Nas kaki perempuan. Kaki. Nas kaki botol. Sekarang ke mak. Bagus. No love lah. Tak respect ah. Mana budak-budak aku ni? Panggil budak-budak aku ya. Ya. Hari ni Amir menaiki putera. Aku mau buat RZ aku. R&D. Bila nak pergi RNZ? RNG remember. Aku rasa aku pancung kanan lah. Cun. Alamak meh mati lah. Aduh padu meh. Ini kereta apa ni sial? Ini tim rally ni. Macam babi jalan ni ya Allah. Sikit lagi kawan. Sikit lagi. Lagi 29 minit. Babi betul road trip je tu. Dah bertukar driver. Oh tengok lagi tak? Jangan tengok. Ada saya payah weh. Kau duduk tengah tak ada apa. Melecur pergi tangan aku kan. Gila babi. Air masak. Minum. Hancur sial. Guys, kita baru melalui jalan yang berliku-liku kan. Liku-liku guys. Putra masuk rally guys. Putra dan Myvi. Minum. Soju. Okey meh. Kita kehausan guys. Faiz tolak tak sebut apa. Kau aja lebih. Betul lah kau tolak je. Betul. Tolak tak sebut apa. Dia tolak. Dah. Sialah, rata habis. Tolak sikit lah punya. Babi ni pun betul road trip. Kenapa kita panas-panas dulu. Senang. Nanti kita mandi. Kita sejuk badan. Sial. Masak ayam dulu. Ayam perlu dimasak. Ada ayam perlu dimasak. Apa benda ni sial. Orang nak sampai ni baru lah. Sungai kau kak. Guys, apa yang jadi hidup kita ni guys? Macam mana boleh tutup? Fuck lah. Tutup babi. Salah pencaturan. Tutup babi. Langgar Saib. Tangkap. Selamat. Ayo. Boleh lagi, ada masa lagi. Semangat. Buat. Sempoy. Santai. Duduk belakang je. Bismillah. Pasing kelab Faiz Passing club Pasing kelab. No worries. Woi. Barang dalam kocek. Okay, kita hiking dulu guys. Hiking. Sabar Faiz, aku penat kat Faiz. Dari kaki aku sakit ni. Dalam lah tiba-tiba kat situ. Sabar Faiz. Kimak tu. Faiz, kau jangan mencarut-carut boleh tak Faiz? Motherfucker. Ya. Astaghfirullahaladzim. Faiz mencarut-carut di dalam hutan. Zaim menjolok-jolok alam semula jadi. Astaghfirullahaladzim. Faiz. Anjing. Sial. Faiz lucah. Wah, terbakar. Weh. Terbakar lah tu. Tak lagi. Apa lah kau dah ulur yang ni. Mas repet. Lepas repet.
Monas. Telur. Masak telur. Ilah Monas. Pegang api tangan kanan. Oh. Bagi aku. Pulang guys. Sudah habis. Pulang. Fikri masih bogel lagi Kau belakang. Tak. Pulang guys, pulang. Kita dah berjaya dah hari ni road trip yang dah plan dalam masa seminggu. So Alhamdulillah. Tapi hampir terbatal. Tapi berjaya juga. Ni jam siapa ni? Sayang. Aku Jam Ina skor. Hutan jangan isap dadah. Apa Pak Is? Masuk hutan jangan isap dadah. Babi bapak ironik sel ironik dan setaya Pak Is Ya. Ironik dan setaya. Jangan pergi loji. Pergi loji. Ya babi. Kalau nak pergi apa nama tempat ni? Moledang. Jangan search. Gunung Ledang. Ha. Kalau tak nanti Air terjun Gunung Ledang. Air terjun Gunung Ledang. Search Gunung Ledang Resort. Gunung Rendang. Air terjun ah. Air mana? Kau yang lewat senggal lewat mamai ngawah. Kepada TMJ, tolonglah betul-betul sikit baru. Mana telefon aku tadi? Kau dengar sini bawa mulut. Mak. Bok mulut. Mak. Bok mulut.